Isteri kerja, adakah suami berhak ke atas duit gaji isteri? Tak berhak. Isteri tak wajib kerja. Tapi kalau isteri nak kerja, wajib dapat izin suami. Melainkan suami itu sakit, isteri bekerja untuk membantu. Faham lagi? Baik, bila suami sudah izin isteri bekerja, isteri dapat gaji, duit tu kena beri ke suami. Tak boleh makan sesen pun. Banyak isteri kena tipu di suami. Faham? Suami kata, awak kerja, saya yang izinkan, saya kontrol gaji awak. Kalau tidak, berdosa awak. Oh, gitu bang. Dua-dua bahlul. Pasal apa jadi bodoh gitu? Tak mari kuliah. Faham? Kita ajak mari kuliah, dia kata kuliah kata kau orang. Memang kata kamu, mu bodoh. Lepas tu mu kena tipu di laki mu. Orang laki-laki ingat bila dia berkahwin, seseng tak boleh isteri dia keluar duit. Tak wajib. Semua duit suami. Tiga perkara, makan minum, tempat tinggal, pakaian. Faham tak? Sekali pun gaji bini dia besar, laki gaji kecil, wajib juga tiga perkara ni ditanggung oleh suami sampai mati atau sampai berpisah. Tu hukum Islam. Tak usah nak reka pasal lain. Tu tugas suami. Walaupun bini gaji besar, RM85,000 sebulan, kontraktor, laki dia kecil, RM850,000 sebulan, konduktor. Faham? Ha. Wajib juga suami tanggung tiga perkara tadi. Faham? Banyak suami dia tipu lah bini dia. Dia kata, you kerja, I kerja. Okay. You kena bayar elektrik, air, gas rumah, lepas tu duit sekolah anak, kereta sekolah anak, dan susu. Nampak? Ha. I, minyak kereta, sewa rumah, dan pakaian-pakaian barang dapur. Oh, gitu. Kena tipu dia suami. Orang perempuan walaupun gaji dia 10 juta sebulan, seseng tidak wajib keluar dalam bab nafkah dan dia tak wajib kerja. Sebaik-baik suami, isteri duduk di rumah saja, duduk atas buah, asah kuku, tunggu kita balik. Terbaik kalau mampu. Tak mampu tak apa, boleh kerja. Tapi kalau mampu, bini kita jangan bagi kerja. Kerja dia hanya order, ikut telefon, bang ada mana tu, ada KL, okey beli beg tangan satu kat Sogo, beres. Tu ada mana bang? Ada Kuantan. Oh, beli air satu kasut, kedai kasut awak lah. Abang dia kata, air mana ada kedai kasut? Kedai kasut you lah bodoh. Tu kedai you tu. Faham? Ha. Belikan dia. Tu bini kita. Faham tak kak? Abang, boleh gaji tak? Boleh gaji tak? Okey, belikan gelang tangan. Jangan berat sangat. Suku kilo je. Mah lapang. Faham? Beli. Pasal bini kita. Faham? Nah, ni bini dia teruk kena kerja pap peluh tiok-tiok. Bodoh. Busuk kohong tekok-tekok. Nah, ha, bini kita kan duduk rumah eh, duduk atas katil main Facebook. Ha, tak letih apa pun, tunggu kita balik. Nah, ha tu kalau boleh yang terbaik. Neh. Ha, bagi duit ke dia. Dia minta 1000, bagi 2000. Ha, cara dia gitu. Pasal apa? Pasal dia melahirkan anak kita. Teruk tak? Cik kita lahirkan anak kita kali. Tu big kau angry bird. Mati terus kita. Faham tak? Neh? Tu nak? Ah, sakitnya bini kita melahirkan anak. Sayang apa? Nah, sebab tu jangan beri lebih ke dia. Kalau dia minta duit, kita jerokoh dia. Tanda sayang bini. Faham? Faham lagi ya? Kalau kita sayang betul-betul bini kita, kita jerokoh dia kalau dia minta kita duit. Bah, minta duit 100. Hey! Apa ni? Awak bini siapa? Bini saya. Takkan 100, 1000. Tahu tak? Ha, jekoh gitu. Tahu tak apa? Ha, tu. Ha, tu dah. Tak mau kahwin dengan aku. Soalan. Soalan seterusnya.